Malaysia tradisi budaya pelbagai kaum di Sabah tidak pernah ketinggalan menjadi latar belakang dan asas kepada pelancaran kebudayaan extravaganza Pesta Sabah 2015 festival budaya yang penuh warna-warni itu yang dijadikan setiap tahun menjadikan Agop iaitu dunia gua misteri di Sabah dipilih sebagai persembahan pentas tahun ini Persembahan kebudayaan yang berlangsung selama satu jam ini menceritakan satu tradisi yang menjadi identiti dan cara hidup masyarakat pantai Timur Sabah dan diisi dengan cerita rakyat dan amalan kuno berkaitan kematian, pengkebumian dan sumber bekalan ekonomi yang sehingga kini menjadi sumber pendapatan utama penduduk menerusi hasil hutan khususnya Gua Madai dan Gua Gomantong. Gua bukan sahaja menjadi sumber ekonomi yang penting untuk penuaian terkawal, sarang burung malah menjadi tapak perkuburan sesuai dengan pemilihan Agop yang menonjolkan adat istiadat Gua Sabah kuno bagi persembahan kebudayaan ekstravaganza Pesta Sabah 2015. Persembahan yang untuk diselitkan drama pendek dan nyanyian ini menonjolkan cerita rakyat Aki Apoi yang sinonim dengan masyarakat idaan iaitu suku kaum pertama di Sabah yang memeluk Islam berdasarkan satu dokumen bertulis dalam tulisan Jawi pada tahun 1408. Selain itu, budaya dan tradisi muzik masyarakat orang sungai, dusun sungai, begak dan dusun supan, kaum tidung tawau Dusun Sandayoh daripada Paitan dan Dusun Melangkap Kota Belud turut dipaparkan dalam pesta Sabah tahun ini. Yang di Pertuan Negeri Sabah, Tun Haji Johar, Datuk Haji Mahirudin dan Toh Puan Haji Noridah Tan Sri RM Jasni menjadi tetamu kehormat majlis ini. Hadir sama Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman dan isteri Datin Hajah Faridah Haji Tusin. Buat julung kalinya Persatuan Buddha Papar mengajurkan acara besar-besaran sempena sambutan Hari Wesak di Papar Middle School hari ini. bertemakan cintai negara, cintai rakyat, cintai buddhism menyatukan semua rakyat demi kedamaian. sambutan hari Wesak ini diketuai oleh Sami Sek Hui Chong yang didatangkan khas dari Fanyin Dharma Hall, Kaohsiung, Taiwan Saya dia adalah buddha, dia buddha. hari ini adalah yang sangat penting dalam buddha air bersih untuk Sementara itu, mereka yang ditemui menyambut baik program ini yang dapat menyatu padukan pelbagai komuniti Cina di Papar. ini ada satu apa itu, cadangan yang baik lah. Oh, ada membawa kepada semua ahli-ahli dan sini apa ini. Ah, Buddha ah tokong si bersama semua kaum yang berlainan ah pada ni hari ini wisale lah Manakala salah seorang penduduk papar yang bekerja di Singapura sanggup pulang ke papar semata-mata untuk menghadiri sambutan Hari Wesak ini. Kemarin eh, kembali ke Sabah uh, untuk sambayang di Hari Wesak uh, ini. Ya, jadi semua hatinya bisa tenang. Ya damai semua, negara damai, semuanya sehat ya. Itulah kita harapkan. Perayaan Hari Wesak diraihkan dalam bulan Mei setiap tahun pada waktu bulan terang Purnama oleh penganut Buddha seluruh dunia. Penyertaan masyarakat secara berterusan dalam program Komuniti Satu Malaysia K1M mampu meningkatkan jalinan dalam komuniti pelbagai kaum dan agama di negeri ini. Malah penyertaan semua pihak dalam menjayakan K1M juga merupakan elemen penting dalam mewujudkan keharmonian sekaligus mengukuhkan semangat permufakatan dalam kalangan masyarakat. Pengarah penerangan Sabah Datu Haji Almain Ajirul berucap sempena program Semarak Komuniti Satu Malaysia Peringkat Bandaraya dan Hari Terbuka Kelab Anggota Jabatan Penerangan Sabah Kapsa 2015 di perkarangan Wisma Dang Kota Kinabalu. Program ini antara lain bertujuan menyampaikan maklumat berkaitan dasar-dasar kerajaan dan isu-isu semasa agar lebih mudah difahami masyarakat. Sementara itu ketika ditemui pemberita, pengurusi K1M Negeri Tahir Haji Muhammad Sun menyambut baik program berkenaan. Program yang paling baik, dia akan mempertingkatkan lagi hubungan di antara, uh, pro, uh, di antara uh, masyarakat di peringkat uh, uh, kampung dan juga peringkat bandar. Jadi di, di sinilah uh, rakyat uh, akan uh, bersatu padu untuk uh, menilai sejauh mana program-program ini untuk mendatangkan manfaat dan juga dapat merapatkan jurang di antara satu dengan lain. Turut diadakan persembahan pentrama, tarian tradisional, nyanyian dan ratu etnik K1M Bandaraya. hadir sama Mayor Bandaraya Kota Kinabalu merangkap pengurusi jawatan kuasa pelaksana program Semarak K1M Bandaraya Kota Kinabalu, Datu Abidin Madingkir. Muhammad Iqmil Fawid Muhammad Hanif, 41 tahun, berjaya mencatat nama dalam Malaysia Book of Records selepas menamatkan renangan solo sejauh 60 km. Beliau memulakan renangan pada pukul 9 pagi kemarin di Kuala Penyu dan tamat di pantai Tanjung Aru, Kota Kinabalu kira-kira pukul 10 pagi tadi. Bercakap kepada media di Kota Kinabalu, Muhammad Iqmil berkata berenang tanpa jaring atau sangkar tidak semudah berlatih di kolam renang kerana perlu mengharungi pelbagai cabaran dari segi fizikal dan mental serta keselamatan dalam lautan. The sea condition during night time lah quite oh, quite scary lah malam kan. You know why? Because because when when, I stroke waktu malam tu but waktu siang waktu siang eh during daytime tu bila kita stroke tu kita nampak kita punya tangan movement kan. Bila malam tu kita tak nampak pun tangan tu dah gelap uh, that was where I realised ada big fishes bawah tu you know ada big fishes ada I I I I notice if not mistaken barakuda lah kot I, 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 didn't know sini ada barakuda tu you know But Barakuda kan dia punya muncung kan tajam kan uh, So I notice and then ada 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 shark Beliau bagaimanapun bersyukur dengan kerjasama pihak terlibat antaranya pasukan bomba dan penyelamat, polis dan anggota maritim serta tentera laut yang mengiring sepanjang tempoh renangan. Turut menyambut ketibaan Muhammad Iqmil adalah pembantu menteri belia dan sukan negeri Datuk Masyong Banah, penaung projek Amal Satu Malaysia Datuk Abdul Tani dan timbalan naib chancellor YMS Profesor Madya Dr Ismail Ali.